Hello, Mingla Pa Junior. ni mah kau cora boleh. Shampoo ni cora cora macam mana? Tapi sebenarnya macam apa? Kenal lah kau, nak? Ya. Wisau, kita kan ini cuma biar orang mah kau cora boleh. Ini apa? Ini boleh cora halam biar apa? Kita ini cuma itu aja, mana? Ini lah boleh itu aja. Pada aku tak kau bersih pada dia. Macam mana? Kau cakap tu apa? Kalau ni kau mesti macam ni dia tu, mana caya mampu caya. Ini dia ni lah caya mampu bang, aku betul bay. Mesti macam ni yang bersih. Cuma mama awak betul bay. Jadi aja, pasti tung awak lah tengok. Sangat dah menunya awak tu. Kenapa cakap macam ni? Part one ni yang mampu awak tu, part two ni yang lebih. Kalau di video mama lah bersih. Nampak video macam tu macam ni.